Okay, so ini saya nak tunjukkan cara saya beli Sansevieria daripada rakan-rakan ni. So sebelum ni apa yang dia buat ialah dia letak alas ni di bahagian bawah kotak, dan kemudian atas kotak dia letak lagi apa ni benda ni? Bubble wrap. Bubble wrap, dan dia letak lagi ni dan baru dia tutup. Dan lepas tu dia lihat di sekeliling dia susun dalam ni, sekeliling dia letak lagi kertas-kertas untuk memastikan Sansevieria ni dalam keadaan yang baik. Ni contoh dia lah. Okey, pokok-pokok yang dia telah wrap dengan tisu begitu sempurna cara dia wrapping. So kita buka wrapping. Okey, kita akan buka perlahan-lahan lah. Macam mana entah ni. Tergigit dia. Balik lah. Okey, nampak ni perlukan masa berapa lama Saya nak buka ni pun, nak buka senang, nak wrap tu mungkin ambil masa. Nampak? Dia sambung lagi tisu. Berapa roll tisu nampak nampak? Nampak sini. Nampak tu? Okey. Begitu teliti cara dia membalut pokok. Dekat pakar. Okey ni. Pokok yang sama ni apa ni? Macam mana lah dia menggunakan balutan ni? Kita ni tak jumpa pula. Ni. Nampak macam mana dah. Tu dah jumpa. Kena fikir ni nak balut macam mana ni. This boleh jadikan garis panduan lah. Ni cute ni pokok ni. Okey, letak dulu. Ni mana dia punya punca ni? Jumpa tak punca dia? Kagum okey. Satu-satu daun jenuh juga ni. Nampak dia berbelit dalam daun. Kalah mami. Mami kita buka mami ni. Mumi. Entahlah. Nampak begitu sehingga nak buka cari dia punya ni pun tak jumpa dah. Lagi. Okey. Ni nampak? Kat tengah-tengah ni pun dia letak juga. Teliti macam pokok yang sama juga. Kita beli semua pokok yang sama ni. Macam pokok sama lagi. Entahlah. Ni nampak at least video ni boleh jadikan ni memang dia sampai sempurna. Ni saya tak tahu dia letak apa ni. Dia mungkin letak last but not least. Ni kita cari punca dia. Pokok apakah ni? Macam mana ni? Dia mula dari mana ni? Tak tahulah dia mula dari mana. Comel. Okay, so ni nampak banyak je. Saya tak tahu isu nak buat apa ni.
tak pasti masa order tu. Dia kata dia tak pasti ni pokok sama ke pokok lain. Lupa nampak sama pula. Okay. Okay. Kita dah selesai unboxing. Okay, bye.